بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الواحد الأحد. الفرد الصمد. Al-Ladhi Lam Yalid Wa Lam Yulad Wa Lam Yakullahu Kufuan Ahad Nashhadu an la ilaha illallah Wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh صلاه وسلاما على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا واسوتنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه والتابعين باحسان الى يوم الدين اللهم انفعنا بما علمتنا آمين. وعلمنا ما ينفعنا آمين. وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما آمين. اللهم افتح لنا حكمتك آمين. وانشر علينا رحمتك Ya Zal Jalal wal Ikram Rabb yassir wa la tu'assir Rabb tammim bil khair amma ba'd Muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah Alhamdulillah kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita Menyambung lagi Dapat menyambung lagi pengajian kita Dalam kitab penawar bagi hati Kita pada bab yang ke sepuluh Pada menyatakan riak Kitab saya muka surat lima puluh tujuh Kitab muslimin muslimat mungkin tujuh puluh lebih kot Tujuh puluh empat lah Jawi ataupun Rumi yang Catakan uh, Jabal Maraki ni dia muka surat Tujuh puluh empat Muslimin muslimat rahimakumullah Dalam pertemuan yang lepas kita selesai membicarakan berkenaan dengan ujub dan kita sedang membicarakan berkenaan dengan sifat-sifat mazmumah sifat-sifat yang tercela sifat-sifat yang keji yang dibenci oleh syarak dan diharamkan oleh syarak Muslimin muslimat rahimakumullah dan di antara sifat mazmumah sifat yang keji yang tidak disukai oleh syarak ialah riak qala al-musannifu rahimahullahu taala Wa nafa'ana wa iyaakum bi'ulumihi fid darain Amin Bab yang ke-10 pada menyatakan riak Sebelum kita membicarakan lebih panjang lebar Kita kena pasti dulu perkataan riak Kalau sebelum daripada ini Kita bicarakan Kataan ujub takabur diambil daripada perkataan suka membesarkan diri itu maka dipanggil takabur. Takabaraya takab baru takaburan, membesar diri. Ujub, dia rasa takajub dengan diri dia. Maka riak ini pun diambil daripada perkataan Arab. Daripada perkataan ro'a, Yara, ro'yah. Ro'a ah ini Maksudnya melihat Asal perkataan melihat Ro'a itu Aku telah melihat Kita tengok sesuatu Nazar tu, Ro'a itu, basar tu, oh. Maksudnya telah melihat Daripada perkataan Ro'a ah ini Lahirnya riak Dan nama yang diberi istilah riak ini sudah pasti berkait dengan perkataan asal yang kita sebut tadi ra'a ah itu maksudnya melihat kita faham secara umum bila sebut ra'a ah tadi melihat maka riak ini kita boleh dah faham dah sebut sikit maksudnya seseorang yang hendak amalannya perbuatan yang baik itu dilihat orang dia nak supaya orang tengok. Dia nak supaya orang perhatikan. Kemudian daripada perhati itu dia bawa kepada supaya orang puji dia pula. Ha. Dia pergi peringkat itu bukan suruh tengok saja. Tapi nak kepada di sana pujian, kemegahan, kedudukan. Yang insyaAllah nanti pengarang kita kita akan bicarakan. Ini saya beritahu supaya sikit tentang istilah ni supaya bukan apa nanti kita mudah kalau kita tak ingat definisi dia secara khusus pun sebut riak kita ingat oh, ra'a ah, daripada kata tengok. Ha, nak supaya orang tengok. Jadi kalau kita tak apa nak ingat yang lain pun kita kalau kita buat sesuatu itu lawa itu supaya orang tengok, ha, kita sudah ada penyakit riak. Kalau orang tak ada semayang dua minit saja. Tapi kalau orang ada lama berdiri. Ha. Lama berdiri. Kalau makmum dua orang, hmm, baca kul huwallah Kalau makmum ramai, kena pula ada orang singgah. Satu bah singgah. Al-Baqarah lah jawapannya. Tak adalah Al-Baqarah tapi mari nak beritahu contoh panjang. Jadi baca pun panjang, suara pun dia tarik tu. Macam Syekh Syurim, Syekh Sudais Contohlah Kita bukan tengok orang tu Kita nak ukur diri kita Jangan pandai orang lain Dia mungkin memang dia baca begitu Kita nak dihukum orang Ini kita nak cerita ni balik diri kita Kalau kita ada perkara tersebut Maksudnya ada Bila ada orang Kita buat lain daripada kebiasaan Dalam bak ibadat, dalam bak amalan Kita tengok juga nanti kita akan bincang Bukan semua perkara dalam bak dunia tu cerita lain Kalau bak dunia begitu Tak, tak maknanya Atau dah dikatakan riok juga Kesian orang berniaga Tak boleh tunjuk barang dia nanti riok Tak boleh kata barang dia bagus Produk dia bagus nak Kena Nanti kita tengok itu perbincangan dia ada Nak kena faham tu Jangan pukul semua dia tu tunjuk kereta riok tu Oh dia berniaga riok semua lah Semua tunjuk barang dia je baik Itu nak kena tahu tu Ha, kena beza mana yang dikatakan riak yang dibenci oleh syarak ketahui olehmu bahawasanya riak itu menuntut pangkat di dalam hati manusia dengan ibadah dan pekerjaan kebaikan atau menghendaki oleh seseorang dengan ibadatnya nya seseorang akan manfaat dunia seperti harta dan puji dan bahawasanya ria itu kelakuan yang dicela yang haram dengan ijma ulama dinamakan dia dia ria syirik yang kecil berat tu sampai digelar dengan syirik Muslimin muslimat rahimakumullah Pengarang kitab kita mendefinisikan apa dia riak. Tuan boleh tandalah kat sini ni masuk riak ni. Ia itu menuntut pangkat. Menuntut di sini maksudnya mencari pangkat-pangkat di sini maksudnya kedudukan. Nak cari kedudukan. Bukan pangkat nak jadi Datuk Tansi Bukan begitu, nak kedudukan Mencari kedudukan Di dalam hati manusia Dan Kita nak kena tahu tu Sebab apa? Supaya kita boleh ukur nanti diri kita Adakah perbuatan kita tu nak cari Kedudukan di hati manusia Supaya nanti bila dapat kedudukan di hati manusia maka manusia akan puji itu akan bercakap-cakap berkenaan dengan kita bagus orang ni soleh Allah kalau semayang dia tak tinggal lah. kalau sujud dua minit kita ingat tak bangun terus lah. contoh ha, ini benda-benda yang kita nak kena ukur diri kita bukan tengok orang lain orang lain memang mungkin amalan dia memang begitu kita belajar ni kita nak cek balik diri kita. Adakah kita pada kedudukan riak ke, takabur ke, sum'ah ke? Supaya kita tidak terjerumus. Kerana nanti akan disebut hukumnya. Kemudian disebut lagi yang menuntut kedudukan dalam hati manusia itu. Apa yang dituntut itu? Dengan ibadah. Dalam perkara ibadah. Dalam bab ibadah dan pekerjaan kebajikan, yakni amal-amal soleh, yakni dia perkara yang kata dituntut pada kedudukan hati manusia itu berkaitan dengan ibadat. Yang pertama berkaitan dengan ibadat supaya kita dapat bezakan dengan urusan dunia. Jadi tak kisahlah ibadat dalam bab apa semayang ke puasa ke zakat ke dia bayar zakat boleh semua, riak ini boleh datang bila sebut ibadah ni, macam-macam cara bayar zakat, panggil reporter lepas tu, tunjuk pulak dia bayar 2.5 juta contohlah ha, ambil gambar tapi kena tengok juga tu kalau syarikat-syarikat besar tu kadang, kadang dia tunjuk je sebab dia, itu sebagai bukti dia itu bukan individu, itu syarikat lain cerita tu Ni yang individu Kadang-kadang tunjuk tu Zaman sekarang Ruang untuk kita Berpenyakit dengan penyakit riak ini cukup luas Sebab Ada je telefon tak ada masalah Ada Facebook, ada Twitter Tapi begitulah disandarkan dengan ucapan-ucapan yang elok alhamdulillah sudah selesai bangun tahajud hmm. contoh ha dia ruang itu Disnapkan lagi ha this di, di, mungkin dia tak snap diri dia tapi snap sejadah saja contohnya ha dan di dan di, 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 di ditutup dengan kalam-kalam ah -kalam. ha, moga-moga sahabat-sahabat lain juga dapat ha, Bukan tujuan untuk menunjuk tetapi untuk memberi kesedaran dan sama-sama kita melakukan amal yang soleh. Saya tak kata salah. Tapi ingat kita membuka pintu ruang untuk menjadi riyak. Kita tak hukum dia sebab kita tak tahu hakikat dia sebenarnya macam mana memang mungkin dia nak berdaway. Tapi jaga-jaga kita telah membuka pintu ruang yang cukup besar untuk kita menjadi riak haji sama juga dan banyak lagi amal-amal soleh yang lain saya tidak mengatakan salah di sini tetapi kita membuka ruang untuk kita menjadi riak memang mungkin awal itu asalnya ikhlas tapi pujian-pujian yang kita dapat Komen-komen yang kita dapat Sebab komen tu bebas kan Komen macam-macam tu Bagus, teruskan Kami akan menyokong daripada belakang Macam-macam tu Maka akan datang Nawaitunya sudah berubah Kena ingat syaitan ini orang yang buat amal soleh Dia tak akan rosakkan Supaya tinggalkan amal soleh itu Orang yang sudah baik dia tak rosakkan supaya tinggalkan dah orang tu dah kaki masjid. Orang tu kaki bersedekah dia tak suruh berhenti. Tapi cara dia nak merosakkan amalan sedekah amal ibadah kita ialah dengan cara sifat-sifat mazmumah yang lain. Karena nak kena ingat sifat-sifat ini adalah sifat-sifat yang haram yang dikeji oleh syarak. Ini nanti akan disebut kita dah baca tadi pengarang itu sebutkan. Atau menghendaki oleh seseorang dengan ibadahnya nya itu balik kepada seseorang akan manfaat dunia. Dia buat ibadah, dia buat amal kebajikan tetapi dia nak manfaat dunia daripada perbuatan-perbuatan amal solehnya itu. Ha seperti apa? Seperti harta. Dia tunjukkan kebaikan itu Moga-moga ada ruang yang banyak Dia buat kebaikan Orang pun boleh percaya ke dia dan sebagainya ha. Adalah sumber dia harta dia dan sebagainya kan Ataupun Puji Itu ha, tu biasanya banyak Harta ni kurang sikit Puji ataupun kedudukan Dia mari masjid Mari ke surau Tapi nampak mari dia tu bila dah naik banner Musyawarah Agung Musyawarah Agung Pemilihan ahli jawatan kuasa baru Acak dah buat datang ke masjid Saya tak kata siapa-siapa Bagi contoh saja ni tuan-tuan Kalau waktu rasa tu mungkin dia makan cili Contoh saja saya bagi Maksudnya dia ada kalau Termasuk kita lah, kita ukur kita kalau kita datang itu semayang kita tu jadi makin acap dan kerap. Dengan ada dalam hati kita, moga-moga orang pilih aku, pilih aku. Tak boleh jadi pengusi di malam pengusi. Tak boleh di malam pengusi, setiap usaha. tak apa dah. Kalau ada begitu itu termasuk. Ataupun nak kepada pujian supaya orang puji. Bersedekah orang yang pemurah. Buat amal ibadah orang yang soleh. Nanti dia akan sebut contoh-contoh yang lain Banyak Yang kita ukurlah pada diri kita Adakah kita sebenarnya Berpenyakit dengan penyakit riak ini Dan bahawasanya riak itu Kelakuan yang dicela Yang haram dengan ijma' ulama' Dinamakan dia Dia riak itu Syirik yang kecil Muslimin muslimat rahimakumullah apa dia hukum riak? Riak ini perkara yang dicela yang diharam. Ini banyak orang kita dia hukum syariat yang zahir dia tahu haram dan dia tak buat. Kita orang surau ni bagi bagi sembahyang masjid apa semua ni kita kalau dengar arak kita tengok pun kita rasa pandang lain macam dah. Sekali saya di satu kedai pada depan, depan ni lah. Dan kadang-kadang muka orang bukan Islam pun muka macam Melayu juga. Tapi, apa macam Melayu? Kita tengok pun Kita tengok. Tengok pun kita rasa. Kita rasa jijik. Lalu kat kedai judi tu. Allah, kita rasa hati kita. Dalam bab perkara hukum syarak yang zahir sebab apa? sebab dia haram tetapi sayang terlupa dalam bab sifat-sifat mazmumah dia juga haram bila sebut haram sama dosa ni. macam minum arak macam berjudi bahkan disebut bahawa Riyak ini diberi, digelar ataupun diberi nama dengan syirik yang kecil Syirik yang besar itu menyengutukan Allah tu jadi kafir terus Tetapi kenapa disebut juga dengan syirik Ataupun terkenal juga dengan syirik khafi Dia bahasa Arab tu Syirik khafi ni maksud syirik yang tersembunyi Khafi yun Khafi Khafi Syirik yang tersembunyi Kenapa tersembunyi? Tak nampak dalam hati Nampak semua bagus berpakaian nanti dia akan sebut pada contoh-contoh riak. Kadang-kadang riak ni bukan kerana pakai serban besar pakai jubah bagus. Dia pakai kepi hak kuning. Dah tak basuh seminggu. Dia cari pergi ke surau tu cari pakaian paling buruk sekali. Terbalik tu kita kita faham jubah bagus saja jubah yang elok serban sebab apa? Supaya orang puji dia nanti oh zuhud dia. Haa tengok. Jangan kita tengok itu saja Yang nampak yang bagus saja itu riak, tak Cara bercakap, tunduk, warak, yang nampak Dia nak supaya orang puji Supaya orang puji dia itu seorang yang warak Yang menjaga pandangan Maksudnya, nawaitunya kerana nak mendapat pujian Itu juga adalah riak Jaga-jaga Dalam majlis-majlis contohnya mak. Kadang-kadang dia ah tuan nak jadi imam silalah supaya apa, orang puji Allah bagus dia kalau kalau orang tolak imam dia, kalau dia nak dalam hati dia begitu. Orang tolak jadi imam dia tak nak. Orang tolak tahlil dia tak nak. Tapi tujuan dia bukan dia tak nak kat situ tu. Dia nak supaya orang puji nanti. Kalau haji tu got warak betul. Tolak jadi imam tak nak walaupun bacaan dia masya-Allah sedap tu. Tahlil dia tak nak dia rendah diri duk celah-celah tiang ha. Oh. kalau mari kuliah pun oh, dah situ sudahlah dia duduk belakang-belakang kalau dia nak kena pujian di situ itu balik pada diri masing-masing kita tak boleh hukum orang saya nak cerita ni apa pun sifat mazlumah ni kita belajar balik pada diri kita itu saya pesan saya tegaskan kat sini sebab apa bahayanya orang kita bila belajar nak hukum orang lain hal tu berat tu dia salah dalam belajar ilmu tasawuf dan ilmu akhlak. Dia nak hukum orang lain. Bila belajar, oh, tu riak tu. Bawa kereta besar. Kerja kita bila belajar sifat mazmumah, sifat-sifat yang keji. Ataupun sifat mahmudah. Kita nak ukur diri kita. Jangan tengok orang lain. Sebab orang lain kita tak tahu benda perkara hati. Tak boleh hukum. Kita nak hukum, kita belajar itu Kita nak balik hukum diri kita Aku ni pada kedudukan mana Ada tak ujub, ada tak ria Ada tak takabur Ada tak sumah Ada tak sifat dengki Ada tak sifat pemarah Supaya kita boleh nilai diri kita Siapa yang boleh nilai benda yang ada dalam hati kita Kalau tidak diri kita sendiri Siapa yang boleh tengok Isteri kita tak tahu Suami kita tak tahu Banyak perkara dalam hati Yang Orang lain walaupun hampir dengan kita Memang tak tahu Yang tahu hanya kita Bila tahu hanya kita Maka kita kena belajar Kena tahu ini penyakit-penyakitnya Penyakit Zohir tak apa Kita pergi klinik Doktor cek tengok oh, Panas ni suhu kata oh, ni 38 ni boleh kesat Sesema ke Batuk ke Dia boleh keluar di kulit Dia boleh keluar di kaki Dia boleh keluar Nampak ah, Dr. Kata kena makan ubat ni Cek tengok gula Ni kecil manis ni Banyak gula sangat ni Duduk PKP lama sangat Duduk kat rumah Kopi, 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 kopi Kecil manis Makan je Naik 10 kilo Boleh tengok sebab dia zahir dalam hati kita pergi jumpa doktor, doktor saya ni. Doktor boleh doktor cik ada dok sifat riak dalam hati saya. Doktor kata saya pun riak juga. Tak boleh. Siapa yang boleh menilai diri kita? Tapi nak nilai apa yang ada dalam hati kita mesti kita belajar. Nak kena kenal pasti satu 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 supaya tindak tanduk dan tingkah laku kita kita tahu ni Aku buat begini dah jadi riak ni Kita istighfar Kita patah balik cepat-cepat Sebab apa? Sebab kita tahu ha, ah, Ni kesilapan Tapi kalau kita tak tahu Kita rasa kita bagus Apa salahnya saya tunjuk dalam Facebook Saya cerita kat orang Tak salah Memang tak salah Tapi kita Kemungkinan kita buka ruang Dan sebenarnya itu adalah riak Memang orang lain tak kata apa Tapi Sebenarnya dari segi syarak Hukumnya adalah Riak Dan hukum riak ini adalah haram Kita yang zuhi kita nampak Haram kita jauhi Tapi dalam bab sifat-sifat mazmumah yang haram Yang keji berapa, berapa ramai Orang yang menjauhinya Itu sebut tadi Orang kaki surah kita Nak musibillah Arut memang jauh sekali Sifat-sifat keji Hak kita nampak Kita jauh Tetapi Sifat keji yang dalam diri kita ia juga haram dosanya sama tetapi kenapa kita tak berusaha untuk menjauhkan kenapa kita tak berusaha untuk menjauh sebab kita tak rasa benda tu adalah haram haram sebagaimana haramnya arak haramnya judi haramnya zina haramnya rasuah kita tak nampak Sedangkan sifat-sifat mazmumah dalam diri kita juga hukumnya haram Sebagaimana kita jauhi daripada perkara-perkara yang haram tersebut Yang zahir itu Seharusnya kita jauhi juga Sifat-sifat yang haram Yang ada dalam diri kita Bahkan kita jaga-jaga Macam kita sebut tadi kan Sebagaimana haram, bagaimana kita benci dia Bahkan nak, cari, kita, nak, nak buka pintu kepada haram tu pun kita tak tak nak mengelak Pintu kepada zina kita jaga Duk berdua-dua no, Kita kata tak boleh ni takut jadi Bimbang dah kita Dah takut rabu zina sebab Allah kata Menghampiri zina pun tak boleh Kita duduk dalam satu Atas meja meja sekali kan Satu meja dengan orang minum air Kita rasa tak selesa Walaupun kita minum air kopi tetapi kenapa dalam bab sifat-sifat mazmun dalam hati dalam hati kita kita membuka ruang yang cukup luas untuk kita terjerumus ke dalam sifat-sifat mazmumah tersebut nak kena muhasabahlah lah muslimin muslimat rahimakumullah <tuh> telah berfirman Allah Ta'ala oh sekejap saya tak tu pun nak terang Apa, kenapa disebut dengan syirik disebut syirik khafi ataupun syirik yang kecil yang tersembunyi kita tahu kerana tak nampak dalam hati masing-masing Kenapa disebut dengan syirik? Kerana Orang yang melakukan ibadat itu Dia tidak sepenuhnya kerana Allah Dia semahyang Dia tidak 100% kerana Allah Tetapi ada sebahagiannya Nak tunjuk ke manusia Sebab itu disebut syirik Sebab syirik ni Syarakayu syariku ni maksudnya bersekutu Dia bersyarikat ha, Orang Melayu kita panggil syarikat ha? Syarikat tu daripada bahasa Arab ha, Kita disebut syarikat-syarikat je Kita tak buat sendiri seorang Kita bersyarikat lima orang Maka dalam bak ibadat ini tak boleh Kita nak bersekutu Memang hati kita dalam bak akidah Betul kita sembah Allah yang satu Tapi dalam kita melakukan perbuatan itu Tujuan kita nawa itu Kita ada sebahagian itu Supaya manusia tengok Itu dipanggil syirik Supaya manusia puji Nanti akan dinyatakan hadis-hadis Menceritakan bagaimana dicela orang yang Riak Bahkan diminta nanti Suruh pergi kepada orang Kamu minta pahala daripada orang yang kamu nak tunjuk Hantarkan ada hadis-hadis yang menceritakannya Sebab tu disebut dengan syirik Tapi tak jadi kafir ni Jangan tuan-tuan hukum pula ah ni Dah syirik ni kafir Tak Sebab mengambil daripada perbuatannya itu bersekutu Dia tidak 100% nawaitunya kerana Allah Ada satu juzuk untuk manusia Supaya dia mendapat pujian Ataupun mendapat kedudukan Ataupun mendapat harta telah berfirman Allah Ta'ala Fawailun lil musallin Allazinahum an salatihim sahun Allazinahum yura'un Artinya Maka bermula wadi Yakni lembah Wadi-wadi ni maksudnya lembah yang di dalam api neraka jahanam itu bagi sekalian yang sembahyang yang lalai oleh mereka itu daripada sembahyang mereka itu dan mengeluarkan mereka itu akan dia dia sembahyang daripada waktunya waktu sembahyang lagi yang riak mereka itu pada sembahyang dan lain-lainnya ayat ini jelas Membicarakan berkenaan dengan orang yang riak Cuma ada sedikit salah faham kadang-kadang orang itu Fawailun lil musallim Kalau muslimin muslimat Buka dalam kitab kita, tafsir-tafsir eh, Kita uh, eh, Quran terjemahan Disebut kecelakaan yang besar Tapi Wailun itu asal daripada Lembah daripada lembah neraka Wail ha, Wail Kalau terjemah terjemah Quran terjemahan tu kita boleh tengoklah ditulis kecelakaan yang besar ialah masuk neraka tu kecelakaan yang paling besar lil musallim bagi orang yang solat ayat ni jadi hujah golongan ati hadis ni dia kata buat apa sembahyang Allah dah cela sembahyang tu celaka dia tu ha, baca zahir dia kata fawailul lil musallim tengok orang mencela orang yang Allah mencela orang yang sembahyang Maksud dia kata kalau semayang dalam keadaan lalai begitu dia tu baik tak semayang. Cakap saja, beritahu je lah tanpa nak semayang. Jangan pakai hujah ayat Quran ni kan. Ha. Ni saya dengar sendiri daripada mulut dia ni. Kalau waktu mati dah habis, tak apalah. Tak payah sebut lah kan. Cuma penggunaan itu. Dah ramai orang kita salah, tak? salah faham. Al-lazinahum al-salatihim sahun. Orang-orang yang lalai Daripada sembah yang mereka Nak kena beza tu Ada orang yang mentafsirkan Yang lalai itu maksudnya dalam semayang tu Dia tak kosong Allah kalau begitu celaka semula kita Saya baik tuan-tuan baik Mana ada orang kosong Pak Rokaat Sempurna daripada takbir sampai salam Tak ada Habis celaka kita semua Ha, dengan salah faham Sebab itu Allah guna Perkataan Al-salatihim Orang yang celaka itu Orang yang solat yang celaka itu Orang yang lalai daripada sembahyang mereka Maksudnya sehingga sembahyang itu Dia sembahyang itu keluar daripada waktunya Itu maksud dia Kalau kita nak tafsirkan Orang yang lalai dalam sembahyangnya Tidak datang dengan Ang solatihin Tapi datang dengan fi solatihin Ini penting penafsiran Al-Quran itu oleh orang yang faham bahasa Arab tak faham bahasa Arab dia baca terjemahan saja apalah apatah lagi baca terjemahan bahasa inggris pula dia kata dia baca yang bahasa inggris tak rujuk kepada kitab-kitab tafsir mu'tabar dah ulama-ulama semua dia tak pakai dia kata, tak boleh pakai tapi yang peliknya terjemahan inggris tu dia boleh pakai pula hak ulama lain dia kata tak boleh pakai banyak tak betul dia kata sedangkan ulama-ulama Pentafsir-pentafsir yang muktabar ini Mereka mempunyai Ilmu yang cukup untuk menafsirkan Al-Quran Jelas dalam bab ini Orang yang tak faham bahasa Arab Dia akan kata Siapa yang tak semayang, semayang tak khusyuk Orang itu celaka Sedangkan yang disebut Ansalatihim di sini Orang yang lalai dia sehingga semayang tu Keluar daripada waktunya Orang semayang subuh Pukul 6, 6.30 boleh lagi 6.45 boleh lagi Dia pukul 10 semayang Kalau tak terkejut tu cerita lain Subuh mungkin itu alasan Tapi ramai yang Zohor Asar Kerana sibuk kerja tu Pukul 1 mesyuarat lagi tak, tak sedar mesyuarat tak, Sampai masuk Asar Maghrib sibuk main bola tu Sampai kepada Isyak Hak bisnes sibuk bisnes Dia layan klien dia kata nanti klien tinggal tak apa Nanti kita kodok lah Inilah disebut orang yang celaka Yang dia sembahyang itu keluar daripada waktunya Ini disebut oleh pengarang kitab ni Dia terjemah Dan mengeluarkan mereka itu akan dia-dia solat daripada waktunya dia solat Maksudnya dia sembahyang itu bukan pada waktunya Dengan sengaja Dengan sengaja Inilah orang yang celaka Yang disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Lagi yang riak Al-lazinahum yura'un Yura'un ni riak Orang-orang yang riak Yang ni mereka yang pada Sembahyang dan lainnya Sembahyang riak macam mana? Ya ibadahnya dibaca panjang Bila orang Ada dia baca berdiri lama Sujud lama, rokok lama Diperelokkan Bacaannya Bila orang ramai, bila orang tak ada Baca lebih kurang, cincai-cincai saja Ini termasuk orang yang nak menunjuk Bukan kata orang lain lah, kita lah Kalau ada je orang Kita pun baca elok-elok kalau ambil wuduk tu kalau ramai orang masya-Allah duk gosok tu. Bagi sempurna nampak tu. Habis basah satu baju ni cun. Kalau orang tak ada pakai bahasa lebih kurang aja. Apa tujuan? Supaya nak orang tengok. Orang kata kita bagus. Orang puji kita begitu, orang puji kita begini. Maka orang-orang ini disebut sebagai orang yang celaka mereka ini nauzubillahi min dan sabda nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sempat sikit lagi inna akhwa fa ma akhafu alaikum asy-syirkul asghar Disebut dengan syirik yang kecil ataupun syirik khafi wa huwa riya yakulullahu yawmal qiyamati lil lil muraina iza jazallahu an-nasa bi a'malihim izhabu ila alladhina kuntum turauna fid dunya unzuru hal tajiduna indahum jaza artinya bahawasanya Ha, di sini kalau kita Haji Fang Zuru lah. yang kitab baru. Tapi hok saya kitab lama ni Ung um Zuru. Haji kitab Ung um Zuru juga je. Tak ada Fak kan? Ada Fak tak? Fang Zuru ke Ung um Zuru? Orang yang baru. Kitab lama tak ada Fak. Ha, Ung uh, um Zuru sahaja. Hmm. Tak apalah. Ertinya Bahawasanya yang lebih ditakuti daripada segala barang yang aku takut atas kamu Jadi ni balik Nabi sebut, Nabi duk cakap ni Nabi kata Bahawasanya yang lebih ditakuti daripada segala barang yang aku takuti Yang Nabi kata aku takut atas kamu Syirik yang kecil Ha, nabi kata aku takut yang paling aku takut dia kata syirik yang kecil. Dan ia itu riak. Ha, nabi terangkan syirik kecil di sini maksudnya riak. Berfirman Allah Taala pada hari kiamat bagi sekalian yang riak. Di hari kiamat nanti kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang riak ini nak Allah akan cakap dengan mereka akan berfirman kepada mereka apabila membalas Allah taala akan manusia dengan segala amal mereka itu jadi pada waktu Allah balas balasan amal soleh yang dibuat oleh manusia pada waktu itu Allah akan berkata-kata kepada orang yang riak apa Allah sebut pergi oleh kamu kamu ni balik kepada orang yang riak kepada mereka yang ada kamu mengerjakan ibadat kerana mereka di dalam dunia tilik oleh kamu adakah mendapat kamu pada sisi mereka itu akan balasan di hari akhirat bila Allah balas segala amal kebaikan yang manusia buat bagi orang yang riak ini Allah kata seumpama Allah sebut kau jangan mari minta dengan akulah balasan sebab kau buat supaya manusia puji Kau nak dapat kedudukan daripada mereka Kau pergi minta dengan mereka Kau nak balasan, kau pergi cari dengan mereka Jangan minta dengan aku Berat tu Dan bila kita pergi kat dia Orang tu boleh bagi balasan, boleh bagi pahala Jawapan tau dah Tapi Allah nak bagi mereka ni Nak balas kerana sifat riak mereka di atas dunia buat amal ibadah amal soleh bukan kerana Allah tapi kerana manusia dia tidak dia tidak hendakkan balasan daripada Allah tapi hendakkan pujian kedudukan di sisi manusia yang sementara kadang-kadang tak dapat orang tak tengok pun sebab itu muslimin muslimat rahimakumullah Kita dalam ibadah ni jaga betul-betul lah Dahlah kita amal ibadah tak banyak Amal ibadah tak banyak Nak kategorikan orang soleh memang tak soleh mana Nak katakan orang kategori orang pemurah tak pemurah mana Nak jadi pakat abid jauh sekali banyak nak, nak, nak sama banyak tu Buat orang tak baik dengan orang baik Ha jahat dengar baik lebih kurang Baik dia pun kemudian kemudian ni baru dah bila dah pecen pencen Bukan orang pencen kat sini lah nak cerita ni, Orang lain ni. Sebab itu oleh kerana yang sedikit masa yang kita ada, kebaikan yang kita buat pun tak banyak, maka biarlah kebaikan yang tidak banyak itu kita buat dengan sempurna. Bukan kerana makhluk. Ha, dia mari juga kadang-kadang memang orang tak ada dengan orang ada beza dia kita rasa dia sikit tu tapi kita jaga-jaga aku buat benda itu kerana lain Allah riak aku ni ha, kita kenal tak sama sebagaimana kita tahu penyakit kita kan aku kalau makan dah tahu dah kencing manis gula tak lah ambil bukan kata gula beras pun beras perang tau jangan cari pasar jadi penyakit lagi sama darah tinggi kambing tak apa boleh daging tak boleh sangat nak tak apalah, beli saja tapi orang lain lah makan Kita tengok je lah Sama Bila kita tahu penyakit ma Penyakit-penyakit mazmumah Khususnya riak yang kita bincang ini Tahu dah penyakitnya Kalau kita buat begitu, ruangnya Ataupun kita membuka pintu yang luas Kepada riak, maka kita jauh Kalau ada je orang nak puji Apa kita potong cepat-cepat Tak payahlah puji saya tak payahlah panggil saya begitu begini. Biasa je. Kita potong awal-awal. Supaya tidak terjangkit dengan penyakit riak. Kita yang tak ada lagi penyakit kecil manis, darah tinggi. Kita jaga. Ikut kaedah doktor kata pesan begini, begini, begini. Haji, pakcik, jaga jaga, jangan Terjaga. Maka sama juga dalam bab sifat-sifat mazmumah yang ada dalam hati kita. Dia juga penyakit, sebab tu dipanggil penyakit. Penyakit yang boleh berjangkit daripada orang lain, boleh. Macam kita sebutlah bila trend sekarang kan, orang buat perkara amal ibadat, dia tunjuk dalam Facebook. Kita pun rasa nak tunjuk juga tu, penyakit dia berjangkit tu. Saya banyak yang kalau saya kalau ada yang begitu saya unfollow. Kita takut kita berpenyakit trikot sama rasa macam eh. Bagus juga sebab nampak orang like seribu tu. Kau sembarang lah seribu tu. Kita pun rasa nak juga. Baik kita unfollow. Kita unfollow. Bukan kata tuan nak berkawan dengan dia. Tapi kita rasa bimbang. Duk cerita kebaikan-kebaikan dia dalam dalam Facebook. Tapi kita tak jumpa orang cerita keburukan dia Dalam Facebook tak ada Sebab apa? Dia tak cerita Allah pagi ni terlupa semayang subuh Eh tak ada orang tulis begitu Tak ada orang tulis begitu Semalam mengumpat beramai-ramai Di dalam whatsapp Allah rasa tersalah lah pulak begini Tak ada orang sebut begitu Sebab itu muslimin muslimat rahimakumullah Kita belajar ilmu akhlak, ilmu tasawuf ini nak baiki diri kita dan fitnah di akhir zaman ini cukup besar maka kena berhati-hatilah kena belajar, kena faham dan kena usaha untuk menjauhinya sikit lagi, nak habiskan hadis artinya tiada kuasa mereka itu membalas amal ibadah kamu mafhum di situ, fahamlah kalau orang tu pergi cari balik Orang yang di dulu atas dunia Dia tunjuk semayang tu Kerana orang tu bersedekah Kerana semayang orang tunjuk Dia tanya orang tu Minta memang tak akan dapat balasan Mereka tak dapat Mereka tak mampu nak berikan Balasan pahala kepada kamu Maka tiada faedah bagi riak itu Bahkan kamu rugi dengan penat sahaja Tiada mendapat pahala Penat tu saya kata tadi Dahlah kita amalan tak banyak Amal soleh kita tak banyak Kadang-kadang kita Amal soleh kita yang tu je kita cenderung lebih Kita rosakkan pula amalan itu dengan Ria Allahu Akbar rugi tuan, tuan Contoh ada kan Dia semayang je lebih sikit Allah bagi Hak lain kurang Nak derma duit tak ada Nak bersedekah apa duit tak ada Mana Puasa kurang, zikir kurang Semayang Tiba-tiba kita rosakkan yang sedikit itu Dengan riak Allahu Akbar Ada orang dia bersedekah Lebih sedikit duit dia sedekah banyak Tapi itulah amalan yang dia bagus sikit Orang lain kurang Ialah setiap manusia itu berbeza Tapi yang lebih itu sikit itu Dia rosakkan pula dengan riak Allahu Akbar Ugi Rugi malam kita Dah lah penat tak dapat apa manusia manusia puji berapa hari dia puji kita tak lama ada dah orang sebut mungkin 10 orang 15 orang segelintir kadang-kadang orang tak perasan pun tapi amalan kita di sisi Allah tiada rugi satu kerugian yang cukup besar maka sebab itu muslimin muslimat rahimakumullah nanti dia akan sebutlah mana contoh-contoh riak Kemudian dia akan datangkan obat untuk mengubati penyakit riak ini supaya kita terhindar daripada uh, penyakit riak yang dikeji dan bahkan hukumnya haram di sisi ulama. Dan sabdanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu alam insyaallah taala kita sambung dalam pertemuan kita yang akan datang insyaallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا ويسر به أمورنا وعزم به أجورنا وحسن به أخلاقنا ونور به قلوبنا وكبورنا يا الله اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم اولا واخرا وظاهرا وباطنا وقولا وعملا برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته